عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bismillahirrahmanirrahim. Saya sebenarnya tidak layak untuk berikan tazkirah ini sebabkan adanya guru-guru di dalam grup Ihya Ramadan ini. Tapi saya gagalkan diri juga untuk kita sama-sama berkongsi manfaat, berkongsi pendapat, berkongsi ilmu dalam tazkirah ini. Jika saya ada salah silap, mohon guru-guru membetulkan ya. Okey tuan-tuan, hari ini saya nak bawa tajuk tentang bulan Ramadan, bulan melatih sifat sabar. Tuan-tuan, sabar ni memang senang kita nak ungkapkan, tapi bila kita nak buat tu memang payah tuan-tuan. Memang payah. Kalau kita tidak bersabar pada bulan Ramadan, maknanya ada something wrong. Ada salah silap dekat kita punya Ramadan itu. Sebab apa? Bulan Ramadan ini bulan bukan hanya menahan dahaga dan menahan lapar, tetapi menahan diri kita daripada melakukan maksiat. Maknanya tahan diri kita daripada melihat benda-benda yang haram, melakukan benda-benda yang makruh. Apa lagi? Mengumpat. Kita ni bila kita sabar, kita tak akan mengumpat, kita tak akan banyak berkata-kata di bulan Ramadan. Di dalam Al-Quran Allah telah berfirman dalam surah Al-Asr, iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Itu maksudnya, demi masa sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh serta berpesan-pesan ke atas kebenaran dan berpesan-pesan ke atas kesabaran. Itulah tuan-tuan, apabila kita nampak je orang memaki kita di bulan puasa ini, maki hamun kita, mencaci kita, ataupun dia buat satu yang buruk pada kita, katakan kepada mereka, ila falyakun inni sha'im, cakap aku sedang berpuasa. Maknanya kita katakan diri kita ni kita sedang puasa, maknanya kita kena sabar. Kita sabar dan tidak membalas balik apa yang dilakukan oleh mereka yang lakukan pada kita itu. Maknanya setiap kali kita nak cuba, kita punya nafsu ini cuba untuk membalas balik perbuatan mereka, balas dendam balik perbuatan mereka, tapi kita katakan nasaim, saya berpuasa. Maknanya kita saya berpuasa itu maknanya kita dapat melatih sifat sabar dalam diri kita. Kita sentiasa sabar dan biar saja dia nak buat apa kepada kita, penting kita ni sabar sebab kita sedang berpuasa. Seterusnya tuan-tuan, sabar ini ada 3 kategori, iaitu yang pertama sabar dalam melakukan ketaatan, yang kedua ialah sabar dalam meninggalkan maksiat, dan yang ketiga sabar dalam menerima ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kalau kita tengok yang pertama ini, iaitu sabar dalam melakukan ketaatan. Sabar dalam melakukan ketaatan ni, bila seorang itu dia sabar bila dia nak melakukan perintah Allah. Tapi kalau ada orang tak sabar, contoh bila dia ni berpuasa, dia sabar dalam puasa, tapi ni dia tak nak solat. Maksudnya dia tak solat dalam ketika dia berpuasa. Ini ketika dia puasa tu dia tidak solat. Jadi dia hanya sabar dalam berpuasa saja, tapi dia tidak sabar dalam melakukan solat. Tapi sedangkan ikut ranking dalam ibadah, solat ini ialah ranking pertama sekali. Solat ini perlu dilakukan dahulu. Jika kita tidak solat, maknanya puasa kita ni hanya sia-sia sahaja. Kalau kita tengok yang kedua ialah sabar dalam meninggalkan maksiat. Maknanya orang yang berpuasa ini, Allah suruh dia berlatih sabar dan untuk kita meninggalkan maksiat. Pada di bulan-bulan lain memang kita susah untuk meninggalkan maksiat. Betul, Allah kurniakan bulan Ramadan ini untuk kita bersabar tinggalkan maksiat dalam masa 1 bulan itu. Maknanya contoh aktiviti terbaik kita, kita suka
Okey, apa contoh kesalahan besar, dosa besar yang kita selalu buat? Contoh kita suka mencuri. Okey, Allah bagi kita bulan Ramadan ini suruh kita latih sifat sabar, pupuk sifat sabar dalam diri. Jangan lakukan tersebut, jangan mencuri. Maksudnya masa sebulan tu tak mustahil lah di bulan-bulan lain kita mampu untuk meninggalkan dosa besar yang kita lakukan itu. Yang ketiga ialah sabar dalam menerima ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nampak dalam kita berpuasa, ya Allah turunkan kita musibah, kita kehilangan orang yang kita sayang. Contoh motosikal kita dicuri, apa lagi? Kita tersepak batu, kita diterima jatuh sakit. Tapi kita perlu sabar, terima ujian Allah itu dengan redha, tabah. Sebab apa? Lepas tu kita katakan, setiap kali kita menerima musibah ini, orang beriman akan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi tuan-tuan, ingat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni bukan sekadar untuk orang mati saja. Bahkan bila kita, contoh kita tersepak batu ke tuan-tuan, kita terjatuh ke tuan-tuan, kita tergelincir kat tangga ke, katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila kita menimpa musibah, kita hanya berkatakan seperti itu saja. Seterusnya tuan-tuan, kesimpulan saya dapat simpulkan di sini ialah kesabaran ni amat penting kalau kita ni jauh daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Maknanya kesabaran ni sangat penting untuk kita pelihara dalam diri kita, untuk kita pupuk dalam diri kita dikala bulan Ramadan yang akan bahkan menjema ini. Sebab apa? Ganjaran kepada orang yang sabar ini tidak terhitung nilainya. Allah sudah berfirman dalam Al-Quran dalam surah Az-Zumar ayat 10. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang bersabar ini akan disempurnakan pahala mereka dengan nilai yang tidak terkira. Maknanya ganjarannya memang banyak sangat, tidak terhitung nilainya. Dan sampai situ saja tazkirah saya pada hari ini. Tuan-tuan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. تطرب نفس له طاعة ويبلغ سعادة